Si guarda, ora lo vedi, lei tante, tu vai di qua solo, tu ora gli fuori, non la muccar là, da qui quando vanno a dire, non fai un lombra vacai, a quando vai giù uno, un lombra vacai, no? Ah, original, no? Siap dengan ibunya ni, sedang buka bandel tu kan, Bangladesh tu. Aku ambil lah, baju ni baru ni terikut ni, macam rejek mungkin daripada sana lah. Mungkin tengah rejek lah, bodoh. Sudah pernah pakai lagi tu. Masuk bandel. Dengan kata harga ada lagi. Aku ambil. Aku beli dekat bandar, kalau pandai pilih dekat sini sekarang. Baju-baju Jepun tu tengok lah, banyak tu cantik-cantik. Macam baju kemeja macam ni kan. Cantik-cantik. Belum pernah pakai lagi tu. Reject daripada sana. Tapi dah tercampur. Kalau masih ada kertas dekat sini tu, berarti dia nak pakai.